Hai dan Assalamualaikum. Dan hari ini kami kongsi tentang kehebatan dan kelebihan apps kami iaitu Arabic Wonderland. Apabila kita mengenakan butang klik inau ini, dia akan pergi ke saluran YouTube kami iaitu saluran YouTube Safia Aisyah. Al-wahdatul ula, al-ismu. Dan apabila kita pergi ke butang next ini, dia akan pergi ke skrin kedua kami iaitu berkaitan dengan kuis-kuis berkaitan dengan topik tersebut iaitu topik bab 1. Okey, ini merupakan gambar-gambar pelajar lelaki ataupun dikenali sebagai at-tulabu bagi bahasa Arab. Jadi, di tempat kosong itu, kita perlu menulis perkataan at-tulabu iaitu bermakna pelajar lelaki dalam ruang yang disediakan. Dan apabila jawapan itu betul, jadi ia akan mengeluarkan bunyi macam ini pada butang angsa tersebut. Hai wah, mumtaz. Congratulations. Jadi kita pergi ke gambar kedua iaitu berkaitan dengan pelajar-pelajar perempuan. Jadi apabila saya tuliskan at-tulabu yang bermaksud pelajar-pelajar lelaki itu pada gambar pelajar-pelajar perempuan, dia akan berbunyi seperti ini. Lak-lak-lak. Okey. Kita pergi ke topik kedua kita iaitu dengan menekan next screen. Apabila kita tekan butang ini, fungsinya sama macam tadi, dia akan pergi ke YouTube channel kita iaitu tetapi bab yang kedua pula. Al-Wahdatu Saniyah Al-Ismu. Dan apabila kita pergi ke butang next seperti tadi, dia akan pergi ke kuis-kuis kita pada bab yang kedua. Contohnya gambar ini saya bermaksud uncle ataupun al-khalu dalam bahasa Arab. Jadi saya hanya perlu type al-khalu dalam bahasa dalam ruang yang disediakan. Hai wah, mumtaz. Congratulations. Dan bab yang ketiga pula. Al-wahdatu salisah. Al-ismu. Jadi ini merupakan gad ataupun gad ataupun harisu dalam bahasa Arab. Jadi saya hanya perlu type al-harisu dalam ruang yang disediakan. Jadi ini merupakan pelajar lelaki ataupun kita dikenali sebagai al-talibu. Jadi apabila kita saya menaik perkataan yang salah dalam ruang yang disediakan, dia akan bunyi seperti ini. La la la. Ini pula link kami bagi tajuk yang kelima. Al-wahdatul khamisah. Al-ismu. Dan ini punya soalan-soalannya. Apabila saya taip perkataan yang salah, dia akan mengeluarkan bunyi seperti ini. La la la. Jadi, ini bermakna apps ini sangat membantu anda semua dalam mengendalikan bahasa Arab dan juga apabila kita menonton video-video yang disalurkan dalam video Safia Aisyah tadi, dapat membantu kita untuk mengenali dan mempelajari bahasa Arab dengan lebih dalam melalui kaedah lagu dan juga kaedah senarobik. Jadi, itu sahaja daripada kami. Sekian terima kasih.